Okay, kita akan bergerak sikit kepada kita punya uh, mesa store.biz just untuk tengok uh, this one particular counter VZ1 ni kenapa uh, tuan president pun kawan-kawan uh, counter kong ni uh, last week untuk di review dan uh, memang saya pun tertarik dengan uh, dia punya uh, hijau yang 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 tertera pada uh, apa uh, apa latest quarter report yang keluar pada baru-baru ni iaitu quarter kedua okey dia telah a uh, menukarkan dia punya financial year eh uh, kepada 31 Mei dan a uh, tak nampak tolong komen tak nampak eh kalau nampak komen nampak okey kita just nak memahami sedikit apa yang menarik sebenarnya dengan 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 VZ1 ni kan uh, apa yang telah berlaku boleh zoom kan uh, Okay okey Hmm. Sedikit sebanyak tentang dia punya uh, apa? VZ1 Holdings ni ya. Eh? Ha, uh, buat siapa mana-mana alumni yang telah bersama-sama dengan kita daripada kelas Wyckoff. Okay. Ha, uh, memang biasa akan nampak session ni dalam sesi uh, session saya. Iaitu uh, memahami uh, quarter report dengan movement yang uh, dengan cara yang mudah. And apa? Uh, mungkin saya akan share sedikit uh, Tapi tidak banyak uh, Kalau nak share lebih lebih lanjut Bolehlah kita punya kelas nanti yeah? Okay So uh, VZ1 ni memang uh, Sangat menarik perhatian Kerana Ianya telah berada dalam uh, Apa uh, Fund manager punya view Pada uh, Beberapa bulan yang sebelum-sebelum ni Dan uh. uh, Ada juga a few Contents uh, apa fund major yang masih hold ni, uh, di kaunter uh, ni di apa antara sahabat saya yang share lah yang zaman dia pun tak pernah faham kenapa visual ni masih lagi dalam holding kepada uh, apa serta-serta fund major ni tak nak jual pun ha uh, itulah tuan uh, apa tuan datuk uh, Anwar Amran kita ha uh, dia pun rasanya ada lagi dalam tu kan ha uh. <laughs> Fund manager masih Masih pegang lagi Gaunter ni ah, Tapi kita kena fahami juga ah, Kenapa Gaunter ni Masih lagi ada dalam Dia punya perumahan Mungkin kita akan cuba ah, Fahami Alright So kita tengok dia punya uh, Walaupun dia, Tengok per kenapa Proceeding year Corresponding ni Jadi kosong Sebab dia dah tukar Dia punya financial year So Apa uh, Jadi dia punya numbers Tidak ada dekat situ Haha Ha huh. so bila tak ada tu tak ada nak compare sangat so dekat tu kita kena tengok dekat a uh, stock list tu untuk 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 apa a uh, comparekan a uh, figure yang paling terdekat dengan apa uh, dengan kaunter tu kalau kita tengok kita tekan kepada z 1 kan okey uh, a pergi ke bawah kita boleh zoom kan uh, kita nampak dia punya performance dia eh kita nampakkan sedikit Uh, kenaikan dari segi margin uh, apa margin profit uh, daripada sini so nampaknya ada ada potensi dekat situ dari segi uh, improvement of their financial Financial strength So nampak dia punya revenue Mungkin naik Okay Dia punya profit tax pun After tax pun dah start naik uh, Walaupun kita nampak ada sedikit keraguan Di situ Apabila uh, Datuk Ang, Apa Ang Aung Hoi ni uh, Menjual Dia punya apa Pegangan uh, Dia juga ada kaitan Dengan dia punya uh, Apa tu uh, Private placement ya, eh, Yang ada Yang telah berlaku Pada counter VZ1 ni eh, Yang telah menurunkan Harga dia Walaupun telah Dikonsolidate Uh, sampai ke harga 80 sen ketika zaman uh, PH kita. dan uh, <laughs> Kemudian harga tu dah jatuh kembali kepada harga uh, 14 sen sekarang ni. Ya Allah. Teruk sangat performance dia. Tapi masih ada lagi... Um, apa? Apa? kenapa dia masih lagi berada dalam pegangan tu adalah disebabkan news-news uh, yang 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 apa penting disebabkan ah uh, ni eh. tengok-tengok dekat April 2022 ni dia bagi tahu returns to black in first queue because of healthcare uh, kita tahu uh, saya dah follow perkembangan VZ1 dah lama dah dia, punya involvement start dah masuk dalam uh, apa uh, glove sector uh, kilang dia memang dah, dah siap ah uh, dan memang start production of uh, apa uh, of the glove tu so. Uh, antara aquis atau antara diversification yang berjaya selain masing ha uh, uh, untuk um, yang tak apa lainlah macam, macam kita punya rakan-rakan sebelah yang uh, AT dengan Enix yang tak jadi tu kan <laughs> siapa yang yang masih familiar okey so cumanya vz 1 ni masih lagi ada dia punya apa uh, 800 juta kontrak tak silap saya mungkin up to 1 billion akut, uh, if not mistaken of the uh, contract pending tu so sebab dia adalah kan apa, construction apa company kan construction of uh, property ataupun commercial building juga sikit dekat Antara yang dekat Penang dengan Selangor which is uh, you know uh, blok mana yang mengkontrol uh, apa uh, negeri tersebut. <laughs> so um, Potensi potensinya masih lagi ada untuk long term tetapi masih lagi uh, bergantung kepada uh, government policy yang uh, sepatutnya uh, better selepas uh, national recovery plan kita berjalan lancar lah. Uh, so kita nampak eh. Uh, ini antara uh, normal corporate play ataupun uh, kad yang kita pakai kad magic ataupun kad trap tu kan. Ha uh, ni ni kad magic ni pakai untuk menyelamatkan diri. Ha uh, nah kad ni tukar financial year. <laughs> so kita tukar financial year so that kita <laughs> Ah, siapa-siapa lah, kalau ada apa pendengar saya yang, yang minat uh, card game tu, saya masih simpan lagi dalam kotak kasut dalam rumah saya. Ah. saya tak, lama tak buka berabuk lah. Tapi ini antara card yang boleh kita main uh, dalam Desi Corporate Play tukar Malaysia saya and then dia tiba comparison pada tahun pada tahun sebelum tu jadi kosong. Ah saya nampaklah okey sikit kan. ha dapat tak joke tu kalau kalau betul dapat dejuk komenlah sikit. Kesian saya buat joke tak ada orang gelak kan. Ah uh, so dia tukar dia punya financial year ah uh, daripada 31st May kepada uh, 30th November. Ah uh, jadi so kita nampak dia dah tukar sini dekat sini dan ah uh, apa dia dah extend dia punya financial year sampai 30th uh, November 2020 dan ah uh, finance telah bermula pada quarter 1 apa February 21 hari tu. Ah uh, so bijak tak dia orang ni. Ah uh. so dia telah gunakan card dia. Ah uh, jangan so kata Nah, kata VG1 pun tak guna Serba dinamik pun guna <laughs> Serba dinamik pun tukar financial year juga ha. So ini antara jurus-jurus corporate play Yang apa Uh, ha. selalu di, di, di apa antara option dalam dalam card deck uh, ha. tersembunyi tu ah ha. tiba-tiba keluar card ni ha tukar financial year terus uh, ha. so kita nampak ada segi dan numbers tu nampak macam dah improve sikit ha, kan uh, ha. tengok dia punya earnings per share pun dah start naik net profit pun dah start naik Okay, kita balik kepada uh, report tadi. So, kita dah nampak macam ada sedikit confidence lagi okay, kan. Nah, dekat-dekat this particular counter. Okay. So, kita nampak kat situ. Dia punya uh, apa? This is the current quarter of 31st May. Okay, uh, kumulatifnya sampai uh, 6 bulan ni setelah apa, uh, melibatkan dia punya numbers uh, improve dekat situ. So normal operation okay, ah uh, Gross profit pun kat situ Cuma bahagian uh, operating administrative ni Bahagian salary bayar Okay, ah uh, tak ada banyak uh, hanky-panky ataupun uh, apa uh, hidden uh, cost ataupun uh, income yang yang meragukan kat situ. Looks normal, right? Okay, ah uh, dan dia punya cumulative EPS pun telah uh, improve up to apa, uh, 38 cent, right? so dia punya asset pun uh, up to okay. so dia dah pakai 30 November sebab balance sheet adalah uh, apa uh, mengikut uh, balance pada ketika itu so memang ada comparison tapi uh, tahun untuk untuk apa uh, profit and loss memang tak ada sebab uh, period tu dia uh, apa tidak uh, apply untuk apa uh, uh, untuk counter uh, untuk period yang dia nak dia nak present dia lah, okey so kita nampak dia punya uh, apa asset pun increase Okay ah uh, punya uh, apa uh, a current asset turun sikit uh, tapi disebabkan apa ni ah uh, ada receiver turun Okay ah uh, contract asset pun ada sikit boleh naik uh, okey uh, trade receivable turun maksudnya ada possibility dekat sini tidak berjaya collect hutang-hutang dia yang apa daripada customer-customer dia lah ah uh, so memang nampak kurang sikit tapi kita boleh tengok kepada cash ya yang naik daripada 16 juta kepada uh, 29 juta pada masa ini. Uh, so ada improvement sikit dekat situ. So ada yang, dia dah start build dia punya cash balances dan uh, improve dia punya revenue sekarang ni. So uh, kita nampak ada ada possibility of uh, VZ1 ni boleh turn around apa in the next uh, quarters to come lah. Ha, uh, walaupun daripada basic review macam tu pun kita dah boleh faham sikit lah. Ha, uh, so Antara cara mudah yang kita nak baca lebih Yang untuk lagi mudah faham Kita terus pergi kepada summary dia Okay Paling saya suka baca kat sini uh, Mana dia punya significant event So dia beritahu uh, Dia ada private placement Okay uh, Harga 23 sen je dia tu So uh, first tranche release Then pada 16.5 uh, sen uh, Per PP Mana tak logiknya kenapa harga tu jatuh sampai 14 sen uh, Sebabkan private placement yang sangat rendah ni eh, dan tambahkan lagi uh, liquidity of shares kat dalam company tu Then, sebab itulah harga tu dah jatuh pada uh, pada level tu sekarang lah uh, Okay Okay apa lagi Review of quarter Okay uh, Okay Review ni plus quarter Okay ada tak bagian prospect Okay So saya beritahu uh, Walaupun ada MCO 3.0 Okay uh, apa dia punya secure order uh, masih up lagi up to 801 million current quarter which contributes to earning in coming years ah uh, asalnya kontrak ni masih lagi uh, akan berjalan pada masa yang akan datang to have care division have an chief improve quarterly financial performance uh, so dia punya uh, memang dia dapat berjaya rely on dia punya uh, glove nya demand tu walaupun kita tahu average selling price pun dah makin lama makin turun dengan market share nya yang uh, apa dengan apa company-company yang makin banyak join The industry Okay uh, Then uh, Covid cases pun uh, Walaupun uh, Masih lagi uh, Increase Tetapi uh, Rollout of vaccine program Around the world pun Dah start uh, ramp up uh, Tapi Masih lagi ada uh, Keperluan Untuk glove kat situ uh, So So uh, Mengharapkan uh, Progress Of the vaccination, vaccination uh, Untuk uh, apa, Negara kita Then Kita akan boleh expect uh, Something will happen Untuk uh, ah, Counter VZ1 ini uh, ah, Sekian daripada situ sahaja untuk review Counter VZ1 Okay, jom kita pergi kepada kita punya slide Simple kan? Ha, ah, tak perlu lama-lama. 10 minit cukup. Okay. Ha, ah, 30 orang. Okay. Kita boleh teruskan dengan kita punya topik pada malam ni. Eh, terima kasih kepada Tuan Nasif. Okay, so explore china potential we excerpts from analyst ha ah, saya tidaklah terlalu um, ada mixed review sikit tentang uh, china punya potential ni walaupun uh, analyst bagi bagi pendapat yang yang menarik yang uh, banyak uh, apa um, banyak uh, strawberries ataupun bunga daripada daripada duri-duri yang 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 apa yang berada di di, di pada bunga tersebut ha, walaupun rose itu lawa tetapi duri-duri yang kita pegang tu akan berdarah buat tangan kita berdarah ah okey so sebelum kita nak bayi kat perempuan tu kita kena menghadapi pegang bunga rose tu dengan apa dengan dengan duri-duri dia ha, sebab kita dapat pujian daripada teman wanita kita cik okey ah so Uh, saya lebih suka menggali uh, apakah uh, risiko yang berada pada pada China atau sendiri uh, apakah uh, bukan sekadar kita nak tahu uh, the potential the, the the good outlook of China itself tapi uh, what is the the possible risk ataupun the the bad scenarios yang ada dalam news ataupun market itself walaupun kita nak tahu uh, walaupun kita tahu ada potential daripada uh, China itu sendiri okay? right so the overview. Okay, so kita fahami, okay, uh, trade war masih lagi unresolved tau tuan-tuan perempuan. Uh, trade war between US and China tu masih lagi ada. Walaupun kita tahu uh, China tu nampak macam dah start slowly overtaking US uh, market itself. Uh, dari segi apa, dari segi the hype of the news, uh, daripada segi um, uh, how how the stability of the the government itself yang masih lagi apa yang steady sampai sampai hari ni Okay. dan US pun baru telah baru tukar presiden yang baru dari uh, dalam bentuk Joe Biden uh, ke, from Donald Trump. Dan kita dah nampak in terms of development tu sedikit demi sedikit improve uh, in favor of apa uh, apa China China punya apa China punya advantage sedikit lah tapi US masih lagi dalam policy untuk menjaga rakyat-rakyatnya ha, uh, so American first uh, is the is the well a lot of countries in the world are now facing uh, this pandemic kan so kita jaga kita kan kita jaga kita meaning kita nak jaga kita punya ekonomi juga sambil-sambil uh, apa tidaklah terlalu memberatkan uh, kita punya uh, apa tu bukan tak nak tolong orang lain tapi kita kena jaga kita diri kita, kita dulu so in terms of overall global view pun sama juga kan ha, uh, so in terms of China nak jaga market dia sendiri then US pun nak, nak jaga market dia sendiri I mean can we all get along kan uh, so why can't we, we, we agree on a, a trade agreement together tetapi uh, well when you look at the two superpowers yang ada dekat dalam dunia ni uh, including Russia sekalipun no one is as easy untuk uh, back down from each other okay uh, Russia, Russia ada dia punya dia punya blok tersendiri And then uh, EU pun ada dia punya blok sendiri Then China ni dah, dah dah conquer dekat bahagian uh, Asian region ni Then uh, apa US is uh, the market on its own lah Okay So kita faham juga sedikit-sedikit uh, Ada existing tariff yang disebabkan trade war Daripada uh, president Presiden lama Donald Trump Dengan yang dengan dia punya uh, So to say hatred dengan China ni sendiri Okay sampai letaknya tariff yang agak drastik Then uh, slowly dia reduce, reduce, reduce uh, sedikit, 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 sedikit until the economy works best for american first. Ha uh, so China terpaksa ah uh, both China and America ni terpaksa mencari uh, solution untuk yang terbaik untuk diri, diri sendiri iaitu uh, antara beneficiary uh, kepada uh, antara beneficiary yang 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 apa yang dapat adalah kitalah. Ah uh, kita punya export uh, kita adalah Malaysia ni adalah export country. Uh, kita mempunyai bahan-bahan mentah yang yang quite considerable okey dari segi getahnya kelapa sawitnya kayunya okey buah-buahan durian ni kan nah kita export China pun dah start uh, kita punya kini relationship dengan China dengan US ni is in the balance tidaklah macam uh, China tu uh, you nak support I ke nak support US ah tak ada eh dia tidak ada dia tidak memberikan that particular option ah Okay, so kita boleh benefit from both China dengan US punya trade war ni. So, uh, we are in the apa in the intermediary between the two blocks. Ha, ah, so, kita boleh export dekat China, kita boleh export dekat uh, US. Tapi, uh, apa dari segi import ni, mereka akan uh, mungkin import, apa, in, impose a little bit of tariff untuk untuk barang-barang import dari overseas je lah. Ha, uh, okay. Ya, yeah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan uh, Fidaus Azmi. Okey, rajin uh, tuan Joshua Helmi kita tag kawan-kawan ni. Oh. yang betul nak dengar betul ni. Jadi apa untuk Helmi, tuan Helmi kita ni adalah apa unit trust trader eh. Ha, kalau kalau kita trade kita trade saham kan. Ha dia dia punya specialty dia dia trade unit trust tu. Ha. Itu siapa-siapa yang yang berminat untuk trade unit trust tu boleh tanya Dr. Helmi ni. Ha. Saya pun masih lagi menuntut dengan dia. Ha tu, kenapa dia power Then dia punya specialty Dekat market China So kalau boleh Kalau ada ada salah-salah sikit -salah Boleh tolong betulkan eh ha, Okay Alright Dan apa lagi ada ha, uh, Kita ada regulatory action Dan China ni banyak uh, Apa Kita tahu the, the whole economy Yang kita nak Nak cuba propose kan I mean the Our The whole economy of the world Is trying to move towards a uh, apa decentralized punya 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 style kan ha. tetapi uh, masih lagi ada government-government yang yang try to apa to to control ataupun uh, to to apa tak nak to be uncontrolled uh, especially macam how uh, end group yang Alibaba punya founder Jack Ma tu cuba nak nak nak, nak apa uh, be a financial hub uh, apa yang sampai terlalu amat yang makan keliling tu ha uh, sebab dengar Tuan orang punya punya pengkhususan dulu okey Then uh, memang walaupun date, apa end group sampai tak ada nak listing langsung because of China punya intervention dan Alibaba apa Mark Jack Ma pun hilang buat sementara waktu itu, dah muncul kembali masih lagi company tu tak dapat list uh, tak dapat listed uh, okey kita akan go through juga sedikit apa yang, yang terjadi okey dan uh, kita tahu China ni adalah apa uh, one of the semiconductor punya juggernaut okey dia adalah uh, the chip maker uh, dia adalah antara apa pun uh, semiconductor maker kepada uh, the whole tech companies yang yang ada dekat dalam dunia kita dari segi supply apa barang-barang elektrik okey phone semua tu kan uh, dan kita akan tengok sikit ada matters yang mungkin akan uh, memberi kesan juga kepada apa kepada China tu sendiri dan dua-dua ni uh, memberikan you apa-apa discussion yang yang saya uh, saya beritahu to-to perempuan pada malam ni you can take it as a opportunity ataupun as a, apa risk uh, to consider nak invest in China ke tidak. Ah uh, so and then kemudian sebagai akan bagi sedikit overall outlook daripada analis sendiri. Okay? So basically uh, kita adalah mostly adalah pendapat uh, research saya semata-mata dan ada ada apa di couplekan dengan uh, analis punya view sedikit dan apa news lah, Alright. So kita fahami sedikit. Ah uh, so the first topic kita nak faham adalah the food yang tariffsnya. Okay? the Daily and the current matters, okay, tariffs Okay, in 2021 kita tahu, uh, China punya apa? China pun dah start continue to to apa? Uh, reduce MFN tariffs rates ni. Uh, so MFN ni adalah uh, most favourite nation ah so saya pun macam first time dengan most favourite nation ni Dia tak tahu kalau tuan-tuan puan tahu ke tidak ini adalah terma daripada uh, Ministry of Trade kita eh Malaysia of National Trade Depository most favourite nations Okay nampak tak tuan-tuan puan dia punya definition kat situ Okay is a normal non-discriminatory tariff charge on imports Okay excludes preferential tariffs under free trade agreements and other schemes or tariffs charge inside quotas Okay untuk Malaysia MFN tariffs are applied to all WTO members. which is World Trade, World Trade Organization member countries lah. Uh, so, kalau apa, uh, ada tariffs dekat, dekat semua World WTO member and then uh, apa, uh, then those countries yang nak apa, export barang ke Malaysia akan kena impor, cukai cukai import tu lah. Uh, so, macam, macam tu. So, uh, apa, siapa-siapa yang tidak tahu, tariffs tu adalah uh, cukai lah. <laughs> the, the most simplest ataupun layman term yang saya boleh katakan untuk tariffs ni adalah cukai. Uh, Saya cukai duty stamp Okay uh, tu barang Apa Barang luar negara Yang nak masuk ke dalam Malaysia ni uh, Okay Walaupun harga dia beratus Beratus ribu Tapi disebabkan uh, Tarif tu Boleh sampai juta uh, So tidak hairan lah Kalau drone yang Yang apa Yang apa government beli to, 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 Untuk pantau airspace kita tu uh, Walaupun harga dia sampai Beratus ribu Pada has, asalnya Tapi sampai kat Malaysia sampai, ber, sampai berjuta kan So itu antara sebab uh, Antara Antara penyebab Tarif tu lah So berbalik kepada apa uh, most favored nation punya uh, title ni adalah uh, diberikan okey okey oleh uh, irony, irony oleh uh, the world trade organization which is uh, mostly controlled by by the big big countries lah kan so uh, to lose this status mfn status ni if you buat uh, slave labor okay dalam dalam prison dalam penjara tu dia buat uh, apa uh, doktrin doktrin ideologi, a uh, terorism ke apa benda contohnya kan uh, so you buat forced abortion ataupun sterilization contoh and uh, organ harvesting of from prisoner ke apa uh, then uh, top yang paling bawah tu theft of intellectual property of americans he eh, specifically a uh, alien status ni is uh, apa of course none other than the uh, us itself lah yang bagi that title tu okay uh, so uh because apa China is yang kena but tariff tu so uh, apa uh, they are at risk actually to to lose the mfn status tu okay, kita tahu uh, ada banyak isu yang uh, dari segi humanitarian Okay kita tahu siapa yang yang pernah baca isu zinjang uh, okey uh, muslim dekat belah belah sana yang yang apa dikatakan uh, tidak mendapat hak uh, manusia okey uh, yang apa uh, prison camp di diberikan apa Uh, apa namanya tu ideologi ideologi yang yang berkaitan dengan apa terorisme yang fokus kepada supporting China saja okay macam a little bit uh, tak terlalu ekstremis mungkin mungkin lebih ekstrem ekstrem macam Korea Utara punya style uh, tapi uh, itu adalah uh, a bit the sad sus yang kita dengar in terms of China punya market lah uh, okay So pada tahun 2020 sebenarnya banyak juga terorisme yang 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 telah berjaya di, dikurangkan juga okay ah uh, dia dah bagikan uh, dia dah kurangkan tarif dekat 176 jenis IT products okey a uh, a cut of apa 15% for 7 to 7.5% untuk uh, apa teknologi okey then the extend import apa yang apa pada 20 juga tarif telah diberikan kepada uh, penggunaan aluminium dan steel ni. a apa ni lebih kepada US lah sebab kenapa ah uh, dia nak galakkan Uh, US ni buat chip uh, chip makernya sendiri. Ah, okay. Then uh, apa? Then apa? Apa? So that ah uh, US tidaklah terlalu rely on import daripada China untuk produce dia punya teknologi-teknologi semua tu lah. Ah, okay. Then uh, at least a bit apa? Reduce on solar panel and washing machine. Pada tahun ketiga tarif tu sendiri ah, So banyak juga uh, a few uh, Apa ada progression yang telah dilakukan oleh uh, Between US dengan China apa uh, in in the past 3 uh, to 4 years uh, zaman zaman Trump kita tu cik Trump kita tu okey and then uh, masih lagi tidak uh, finalize in terms of uh, how low uh, ataupun how far ataupun reduce tariff untuk tahun 2021 ni itu kita akan tunggu dalam dalam mungkin uh, a few months to come lah okey then uh, apa lagi masalah yang ada dekat dekat China ni sebenarnya ha dia punya uh, government punya action tu um, boleh jadi satu benda yang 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 bagus ataupun satu yang benda yang buruk juga uh, kepada uh, the china market uh, yang, atau ekonomi itself. okey so kita tahu uh, the news today telah memberikan kita uh, news uh, memberikan kita maklumat bahawa uh, government telah uh, go into uh, this private sector of uh, tuition fees uh, disebabkan uh, virus yang ada dalam uh, pandemic covid-19 kita sekarang ni kan so kita nampak uh, apa uh, sekolah tutup okey uh, so kebanyakan private tutor dah start mengambil peluang untuk uh, menjadi house tutor ataupun memberikan private uh, education dan uh, apa dan tidak yang tidak meletakkan cap ataupun uh, harga ceiling kepada education tersebut dan memberikan uh, peluang kepada uh, this private tuition fees ni uh, dan uh, apa uh, harganya agak uh, how to say mahallah uh, yang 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 news yang dikatakan tu So, disebabkan itu, uh, kita nampak private education tu menjadi satu industri yang booming kepada uh, apa uh, industri China tu sendiri. Sebab when you are focusing on servicing uh, industry, kan? Yeah. Uh, okay? Lepas tu, then uh, kenapa government intervention ni perlu? Kenapa? Uh, sebab when you are pushing for private tutor... Uh, Sekolah, lebuh-lebuh sekolah yang dekat rumah ni kita terfaham lah kan kita kita pun tahu anak-anak kita yang dah ada anak saya tak ada anak lagi tapi uh, wife saya mengajar so saya faham macam mana stressnya mengajar secara online lagi-lagi uh, on the public style education it is not that easy to teach someone uh, not being face to face Okay, and then uh, kenapa china have to step in sebab harga uh, tuition fees tu agak mahal dan uh, memberikan terlalu banyak homework kepada school children dan itu juga memberikan uh, kesan yang tidak baik kepada uh, family tersebut kerana uh, China ni adalah one of the uh, aging population. Maksudnya aging population apa? Aging population ni dia dah uh, makin tua lah. Uh, generasi yang makin tua uh, dengan dia punya. Kita tahu kan China punya uh, child, child policy kan uh, sampai sampai apa dah? Uh, saya pernah dengar yang itu yang... yang one child policy tu kan uh, so one child policy tu pun sebenarnya satu isu juga sebenarnya kepada uh, China punya ekonomi when you have a aging population uh, the the world leaders yang akan menje, yang akan lead the, the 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 apa the the government nanti ada dos yang yang, yang, yang tua lah so yang one macam mana kan so that's why um, apa one of the issue of tackling uh, family cost cost issue is the Uh, private sector of tuition fees ni lah. So, dia dah bagi uh, sedikit statistik yang kat situ. Fertility rate uh, untuk China pada tahun 2020 hanyalah 1.3 children untuk uh, untuk satu perempuan sahaja. Uh, almost uh, on par dengan Jepun dan juga Itali. Dan ada juga apa, uh, yang ada juga adalah, ada apa, dia punya, uh, yang adalah aging population itself. Uh, okay. Dan uh, sebanyak 13.5% daripada population pada tahun 2020 adalah lebih 65 tahun, uh, so itu adalah pentingnya. Kenapa? Uh, apa? Government ter ter terpaksa uh, melibatkan diri uh, dan apa menghalang uh, private tuition fees ni uh, apa uh, mengembang. Uh, tapi itulah menjadi punca ke kepada uh, apa saham-saham Chinese Hong Kong dengan Shanghai Index kita drop teruk sangat pada hari ini. Ha, okay, bukan sekadar tu je. Ha, uh, continuous crackdown on tech companies on, on cyber securities. Siapa-siapa uh, yang tidak tahu, uh, Didi DD uh, ta adalah apa? Um, apa? Driver macam apa? Drive uh, driver e-hailing ya? Eh, uh, dekat, dekat US ni eh, yang telah Didi ni telah list di pada uh, New York Stock Exchange tak lama lalu. Dan app ni telah di ban dekat China. <laughs> uh. Itulah di-ban dekat China. Disebabkan uh, cyber security potential tu. Walaupun dia punya listing tu telah berikan up to uh, around 4.4 uh, billion USD valuation eh. Uh, harga yang di-listing pada 14 USD. Dan sekarang harga tu telah jatuh kepada 8 uh, USD per share. So, agak uh, apa uh, membimbangkan dekat situ. Tetapi, uh, itulah dia. Uh, China dengan uh, US pun memang tengah tackle on the cyber security issues yang apa US ni datang dengan kes Huawei nya okey dan China pun cuba apa nak tarik balik uh, semua com com apa company yang listed dekat dekat, dekat US sana okey then uh, paling latest sekali Tencent yang yang untuk uh, app WeChat tu yang the most major app uh, yang digunakan oleh apa, uh, use, apa Chinese population dekat sana okey dipaksa untuk uh, give up music rights uh, so yang yang apa yang dikatakan uh, based on the news uh, memberikan revenue agak signifikan juga kepada Tencent ni dan apa menyebabkan apa uh, this particular crackdowns ataupun uh, issue ni akan me me menghalang sedikit sebanyak uh, progress kepada this particular companies untuk memberikan uh, revenue ataupun profit yang yang yang, yang apa yang yang berangsangkan lah dan uh, mereka adalah uh, business company to consumers kan. So, bila these industries are affected, then we might see uh, a little bit of problem to the whole industry uh, or apa or, untuk this particular action by the government lah. Dan kita tak lupa juga um, disebabkan uh, China punya action on the Bitcoin miners juga uh, yang menyebabkan uh, apa Bitcoin harga-harga alternate coin semua tu jatuh uh, pada 2-3 bulan yang lepas. Uh, so, tidaklah boleh dipandang remeh dengan government action daripada uh, PRC China uh, in Republic of China ni. Uh, okay okey. Oh a uh, okay. sementara tu kita uh, apa uh, sebentar sebelum untuk kita boleh sambung uh, dengan uh, apa topik kita yang yang kita okay, sambung dengan poin yang seterusnya lagi. Okey. Ya. Yeah. Ah uh, itu dia tuan-tuan dan puan uh, sedikit sebanyak daripada Dr. Ahmad kita. Ha uh, yang rajin treat sambil uh, korek hidung orang. Ha, <tuh> ah, tahan dia punya punya action tu. Sambil-sambil appointment dengan patient, lepas tu trade kripto, lepas tu siang trade bursa. Uh, saya tak tahulah kalau dah dah dah, dah introduce trade global ni, Ah, uh, tak mana lah dia nak trade tu. Ha, ah, siang siang malam tak tahu lah. <tuh> silap sila office tu dah ada di trading trading plate trading, trading trading office ah. itulah oh, dia. Okay, so kita tahu uh, apa Uh, kita punya kelas uh, upcoming tu kita start pada hujung September bulan, okay? Uh, so ada apa? Uh, Jepun-Jepun agak-agak sempurna. Jadi okay, kita balik kepada kita punya tajuk uh, apa? Apa uh, pada topik kita pada malam ni? Pada malam ni so ni ada sedikit-sedikit apa news yang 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 apa yang dikeluarkan baru lagi, okay? Uh, tidak lama sangat. Okay. China orders Tencent to give up exclusive music licensing rights as crackdown continues. Uh, so dia start dengan DD after IPO dia tu so dan sekarang dia akan kenakan penalty pula siap-siap kepada apa a uh, syarikat DD ni walaupun dia dah listed Dan uh, kemungkinan akan ada potential uh, apa kalau apa uh, teruk sangat fine tu dengan penalty tu then mungkin akan kena delist pula datelah komputer baru list tu, tak kena delisting pula aduh hai so Agak uh, major juga, eh, uh, in terms of uh, the actions that was apa, given by China sendiri. So it is something not to be taken lightly lah. Uh, okay. So untuk company yang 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 tahu akan memberikan thematic play of recovery kepada uh, apa, consumer ataupun tech ni okey uh, so hati-hati dengan China punya uh, government uh, untuk uh, track uh, these companies lah Okay. So apa lagi yang kita tahu Walaupun di sebalik semua risiko yang kita ada tu Tetapi ada lagi juga uh, uh, A little bit of hope juga sedikit In terms of uh, apa uh, China punya uh, major item yang ada Dia punya kekuatan of China tu adalah Dia adalah semiconductor major uh, Apa? Of apa? Uh, export kepada overseas, so, Kau tahu yang the latest news yang kita ada adalah untuk electric vehicles. Okay Ah uh, so there are uh, one of the few ada uh, a few those, these two companies yang ada a few uh, battery makers iaitu BYD Co Ltd dan The Contemporary Amperex Technology, uh, Kettle tak tahu. Kalau Kettle, Kettle ke apa? Catholic kot ah, So dua-dua adalah Apa Syariah Tak silap saya And then tap, Apa Mungkin boleh dibeli Mengikut Either ETF Unit Trust Ataupun Saham Global Tapi masih lagi belum ada apa platform yang sedialah lah. Okay. Dan dan juga kepada semiconductor iaitu dari segi water fabrication punya proses. Sebelum yang sebelum company-company semicon yang kat Malaysia kita terlibat. Yang yang Franken, tech Jalbusi semua tu. So Dia kena lalui proses Water fabrication dulu Yang, yang this ada three company majors Yang yang buat those process Ah, uh, So Taiwan Semicon Manufacturing United Microelectric Dan juga Semiconductor Manufacturing International Ah, uh, So uh, Those are the, the industry yang yang memberikan uh, apa potential dari segi teknologi movement uh, for the years to come. Ah, uh, cuma masalahnya apabila baru-baru um, ni uh, ada banyak apa kebanyakan uh, company terpaksa lalui period of chip shortage uh, disebabkan China tidak mahu uh, memecah-mecahkan proses uh, semikon ni untuk company-company yang lain-lain so dia they they, they they can say these companies are the, the major controllers of the semicon uh, wafer fabrication ni dan uh, masalah isu kemarau hari itu telah memberikan impak yang sangat besar di mana uh, shortage of chips uh, supply tu menjadi satu isu uh, so tak isu air ni bukan sekadar uh, me, apa menja melangkaui batas uh, apa kita punya keperluan hidup ataupun right, apa kehidupan manusia seharian. Ha uh, so kita uh, so ada ada sedikit human rights issue dekat situ. Uh, so kita tahu uh, air tu adalah keperluan hidup kita apa untuk uh, untuk penggunaan seharian. Tapi kalau kita beralih kepada pandangan uh, chips so ada orang boleh kata yang Okay um Well, use chips untuk to make a uh, smartphones smartphones is not a is not a necessity it's a apa is a apa keperluan keperluan dengan kemahuan ah this is just kemahuan lah ah uh, in terms of chip ni buat the phone, in terms of barang barang-barang uh, canggih elektronik semua tu kan so um it's not easy to to handle that particular situation lagi-lagi dengan kemarau you want to handle uh, your nations uh, apa ah uh, nation's water issue and then uh, the demands of global uh, global potential sales because of the apa semiconductor chip shortage tu. Uh, so dia juga adalah satu risiko yang kita kena ambil tahu apabila uh, kita nak involve dengan China punya market ni. Ha, uh, so kita tahu dia adalah bukan negara kat istiwa dan kebanyakan apa uh, bencana alam tu adalah benda sangat yang, yang, yang berpotensi lah Uh, so apa lagi meta yang ada kepada pada pada China punya market ni then kita bertau ah uh, kita juga tahu okey di tengah-tengah tahun ni ke, kebanyakan apa uh, typhoon season dengan monsoon season semua tu uh, berkait rapat juga dengan dia punya uh, coastal port which is uh, China ni okey uh, dia punya uh, port hub untuk pelabuhan tu dari segi dari daripada zaman kita daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka pun kita tahu uh, Pelabuhan China ni adalah antara pelabuhan terbesar di dunia uh, Siapa pernah Siapa pernah di memang selalu ingat lah kan nah, Semasa dengan Cheng Ho semua tu kan uh, So uh, Shanghai ni adalah Apa? antara port terbesar yang juga memberikan uh, income of port container yang sangat banyak untuk untuk China punya untuk ma punya market dan typhoon ni telah memberikan akan memberikan juga kesan yang tidak uh, tidak baik apabila uh, pelabuhan ni terpaksa di shutdown untuk sementara waktu uh, so typhoon So uh in the middle of the year ni pun antara satu benda yang yang kita kena apa uh take, take note uh, juga antara kenapa uh apa China punya market sekarang is actually facing uh that apa sideways ataupun um, sedikit kejatuhan dan tapi masih lagi berada dalam dalam fasa sideways. So kalau nak tengok chart lagi pun boleh kita tengokkan apa two of the index yang yang saya boleh prefer lah. Dan biasanya Dr. Remi pun selalu buka chart ni dia punya dia punya lukis case tu setiap hari ada update. Ah okey. So sebab dia trade dia China punya unit trust kan. So memang memang setiap hari dia update lah. Okey. apa lagi? dia punya issue Bukan sekadar just um, based on the trade war to itself. So, kita tahu in terms of serantau Asia ni, Uh, China adalah the the first hub yang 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 dari segi pelabuhan tu kalau Australia Australia nak ship ke tempat lain dia akan lalu sama ada kita punya apa kita punya pelabuhan tu ataupun China sikit untuk uh, ship to to the other parts of the of the countries yang dekat-dekat kan so in, even us Asian pun uh, uh, rely dekat China punya pelabuhan dan Australia pun rely dekat apa uh, apa China punya pelabuhan so dan itu memberikan uh, revenue yang sebenarnya sangat banyak kepada uh, apa um, punya export market in terms of China tu. Jadi dia punya, market share tu sebenarnya adalah around 16% just untuk tahun 2001 yang sekarang ni. Ha. Disebabkan uh, terusan Suez ter, uh, terusan Suez bukan Suez Cap. Allah Akbar. Terusan Suez yang yang stuck dengan kapal Evergreen ni eh, tu telah menyebabkan uh, a lot of control measures terpaksa diambil untuk uh, apa? untuk menjaga uh, perairan uh, apa uh, kapalan ni dan juga telah menyebabkan kenaikan uh, shipping dengan transport cost daripada situ. Ha uh, so apa? So market China ni memang penting juga untuk bahagian uh, apa bahagian shipping dan transport tu. Okey. Dan uh, ada lagi satu isu ataupun matter yang mungkin uh, tak ramai orang tahu dari segi uh, local government debt outstanding sekarang ni Uh, berada pada 3.9 juta trilion USD pada tahun 2020 dan the part yang adalah yang paling concerning adalah dia punya hidden debt. Uh, jarang kita dengar hutang tersembunyi ni dan uh, saya pun masih lagi sedang sedang cuba memahami kenapa China ni China ni je yang ada hutang tersembunyi ni. Ah uh, so yang yang di estimated oleh uh, investing.com punya website analyst mengatakan is around apa 45 trillion yuan sebenarnya adalah dia punya hidden debt. Ha uh, saya pun cuba nak fahamkan juga. So kalau jadi saya baca balik, okey, dia adalah fund yang raise apa uh, uh, oleh GLC untuk infrastructure. Maksudnya kat sini a uh, fund tu di raise by by this particular uh, companies ataupun uh, yang SPV uh, special product vehicles yang yang melaksanakan this projects tu. Tetapi dia tidak termasuk dalam uh, government punya uh, balance sheet. Ha jadi so panggil sebagai local government financing vehicles. Ha so this bond ni yang dijual oleh this particular uh, companies and dia tidak termasuk dalam hutang uh, apa hutang government of China tu sendiri. Ha so walaupun kita nampak government yang apa apa debt tu sekarang uh, almost 4 trillion tetapi dia punya hidden debt because of this particular LGFV ni Ah uh, boleh lebih sampai uh, almost half of the economy of China ya, memang lebih 3 to 4 5 times lah daripada punya China punya punya economy itself. So it's quite worrying. Walaupun kita tahu ah uh, China punya apa China ada banyak bagi loan dekat company sana lah, company sini lah, even kita punya ah uh, apa uh, apa syarikat-syarikat pembangunan kita yang kat Malaysia pun ada juga ambil China punya apa dan nak punya loan sangat kata lah ya, Saya pun tidak apa, -apa sure sebab bab tu Tetapi China juga ada dia punya internal problem sendiri Iaitu hidden debt ni sebenarnya uh, So uh, dia nak apa pada tahun sebelum covid tu memang uh, okey lah dia nak control dan sekarang dia terpaksa control dan mengurangkan this particular local apa government financial vehicles ni and then uh, some of the company sebenarnya terpaksa default dan tidak uh, apa uh, baik dan apa, bayar balik dia punya uh, bond kepada This particular Companies. Ha so saya pun tidak masih lagi masih lagi uh, bergelumang dengan misteri macam mana dia dia hilangkan this particular Financing ni dan actually maintain dia punya uh, apa level of hidden debt tu tak ter, tak apa tidaklah terlalu di apa uh, ataupun aware of from the financial world ataupun daripada segi economic analyst. Uh, sebab saya jarang dengar This particular term, and then apa uh, officialisation of the analyst yang saya mengapa tidak tidak menyebutkan pasal this uh, hidden debt, uh, so ada uh, bit uncertainty dekat situ. ah, uh, okay. Walau bagaimanapun, alright, kita tahu, um, if from analyst punya perspektif tadi adalah lebih kepada uh, saya punya own research and apa um, findings, okay, kita tahu, uh, the overall market of China itself is trying to shift, okay from the the classical economics yang ada sekarang ni dengan the financial dengan the industry okey yang machinery steel coal semua ni kan yang melibatkan uh, mungkin ada ada masalah labor ataupun uh, apa uh, yalah, labor intensive lah kan you you need uh, labor yang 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 apa yang keras-keras untuk untuk buat semua ni hard jobs untuk masuk dalam kilang, -kilang, kilang buat kerja-kerja kerja-kerja uh, style style lama lah kan okey sebuah operate machine okey apa uh, coal energy okey dan kita nak cuba beralih kepada Education, industry, healthcare, e-commerce, dan juga clean energy. Okay, dan kita tahu juga, ah uh, in terms of China, punya population dah uh, in terms of uh, billions kan? And dia punya uh, statistical coverage iaitu 74, 70.4 sebenarnya ah uh, in their whole population that actually ada uh, internet usage. Ah, uh, so it's actually supporting ah uh, dia punya apa incentive untuk go for e-commerce, lah? So in terms of uh, Alibaba yang yang makin menaik, dia punya apa uh, coverage from from year to year okay, dan dia punya consumer spending for 2020 sebenarnya telah memberikan 54% of the GDP pada tahun 2020 saja, uh, okay? Jadi expect ni, yeah, an analyst pun expect uh, apa jutaan uh, dalam masyarakat China, China, apa China ni to grow uh, by 2025, da, by double leh. Ah, uh, the middle, middle class pun to grow by by by, by apa by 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 by, by, by quite a margin juga. Okay, then one of the statistic yang yang memberikan uh, glaring impact juga pada tahun 2020 mereka Alibaba membuatkan yang yang Singles Day punya sales tu kan eh? 11 11 11 eh. Ya yeah ke? Tak silap saya lah. Okay, yang itu saja telah uh, telah generate sebanyak 74 USD billion ah uh, kepada apa? Uh, pada sales of Alibaba tu. Okay. Ha, ah, dan apa lagi analis kata kat, kat uh, apa uh, pada pada market China ni okey successful vaccine roll out dia lah apa Kanti uh, yang terlibat dengan vaksin eh sorry dengan covid first lepas tu dia lah yang keluar daripada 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 daripada, covid ni dulu ha, uh, dengan vaksin yang dia orang ada kan okey so uh, global trade manufacturing tadi uh, saya dah bagi tahu pasal cerita uh, port uh, dengan terusan Suez tu kan dan dia punya manufacturing of uh, apa semicon dengan steel semua dan uh, apa Another statistic juga yang diberikan sebanyak 1.9% GDP growth rate pada tahun 2020 sebenarnya China adalah the only country among the global major countries yang actually ada yang actually facing positive growth rate pada tahun 2020 yang lain semua negatif so kebanyakan ekonomi semua kontrak tapi China sahaja yang grow pada tahun 2020 so and then analyst pun memberikan expectation yang dia akan grow lebih lagi as much as 8.1% untuk tahun 2021. Ha ah, so uh, kita tahu sangat banyak pasal uh, outlook uh, okay, uh, kita tahu um, market kita yang tengah suram okey asyik merah aja dengan uh, politik yang masih lagi uncertainty kita asyik go for oh let's go for the apple products the nvidia the amds okey the google the alphabet semua tu kan tapi kita tak tidak uh, apa uh, kita kami di semasaham tidak mengabaikan china punya market ni sendiri ha tengoklah tuan ekonomi kita yang yang trade unit trust fund tu kan tu kenapa saya suggest kan okey to go where to go for us okey unit trust funds okey uh a lot of our advisor are offering uh, unit trust fund untuk China punya market feel free to contact us juga Okay. then another way uh, kalau nak start a bit agresif okay, you can go for ETF which is exchange traded funds Okay. uh tak ada macam unit trust punya konsep saya tidak mempunyai masa yang sangat panjang untuk jelaskan apa tu ETFs uh so nanti dalam section apa session saya akan akan memberikan banyak lagi uh, apa ruang-ruang dan peluang macam mana kita punya trader dan investor untuk invest kat dalam China punya market ni uh, melalui open market Ah, so itu nanti kan okay. So ETF ada ada juga coverage yang syariah eh, Ke dalam China punya market ah, Termasuklah saham yang satu syariah yang saya sebut tadi ah, so. okay. Dan kita juga ada aa, Kita punya global trading account Yang mempunyai akses kepada Hong Kong Dan juga aa, company China ...yang actually listed dalam New York Exchange... ...dengan Nasdaq punya market... ...ah... ...so... ...um... ...it's not just apa... Uh, ...China punya market in Hong Kong itself... ...tapi dekat US pun ada juga company China... ...ah... ...so... ...in terms of global trading account... ...so kita ada uh, apa... ...our... ...apa... ...our... ...apa... apa, apa ...representative... ...okay... Daripada CJS Oleh saya. Dan juga. Uh, Tuan Luqman kita. Oleh untuk UOB. So kalau siapa-siapa yang minat pun. Boleh open account dengan kami. Uh, untuk CJS masih lagi percuma. Untuk UOB. Boleh tanya dulu team kami. Uh, Tuan uh, Luqman boleh. Boleh beritahu the details lah. Uh, so. Cumanya. Uh, CJS mempunyai. Uh, platform syariah. Dari segi ekosistem. Dan memberitahu terus. Counter mana yang patut syariah. Uh, apa. Uh, untuk kita try to invest. Uh, so. Itulah sedikit sebanyak macam mana kita nak go for China punya market ni instead of just being in the US. Okay. So far ada soalan ke tidak? Kita dah sampai kepada ujung uh, session kita pada malam ni. So far so good tak guys? Macam biasa saya tidak berhenti langsung bercakap dan apa uh, memberikan pandangan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sebab so, kita tahu eh, banyak juga risiko daripada China market tu sendiri walaupun uh, apa analis memberikan optimisme uh, optimism yang sangat banyak kepada China punya market ni. Uh. So kita tahu US punya market is facing their own uh, apa problems of the apa fats dengan tapering semua tu yang pernah saya mention sebelum ni. despite of that pun uh, vaccine program dia orang masih lagi uh, apa so, so far so good walaupun dengan tengah deal dengan delta variant dia orang pun dah start vaccinate uh, teenagers kita pun akan buka uh, program vaccination untuk remaja-remaja dan uh, apa insyaallah kita punya recovery plan tu pun akan sejajar dengan apa uh, global market ataupun apa semua negara di pentas dunia kita lah so kita pun telah uh, kita punya vaccination rate pun agak laju juga uh, tu pun satu benda yang commendable oleh kita punya uh, current government walaupun kita tahu kebanyak benda lagi yang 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 tapi tidak mengapa Alright. So, Eh. Uh, yeah. Ada poster saham sampai. Okay. Okay. Ya, yeah, baiklah ya look. Ha, ah, uh, so siapa-siapa yang yang apa ah, uh, yang yang masih lagi baru kepada dunia saham dan trading, okey, uh, bolehlah follow page kami, okey, smartsaham.com dekat Facebook, Instagram dan juga our Telegram channel memberikan banyak info dan insights uh, dari segi target target price okay the overall market outlook okay insyaallah saya pun akan supply from the global side punya uh, apa uh, research okay dan uh, apa uh, kelas kita yang akan datang itu uh, pada 31 Julai ni okay betul uh, uh, kelas kita kickstart pada 31 Julai ni ya. Yeah. Kelas free ya. Yeah dan puan ah siapa yang aa, tak dapat join tu rugilah sebab kita akan memberikan kita punya canceling ebook. Ah karya sulung tuan Siraj Fami kita. Ah dia punya tulis sampai bersiang malam tu. Ah minta saya review 2 3 hari saya terpaksa review lah juga. Ah hmm. tapi dia nak bagi offer free je. Ya Allah aku akbar. Saya tak tahu lah macam mana kata. Ah so appreciate lah dengan datang kelas free tu. Tak apa walaupun tak pernah datang datang sekali lagi pun boleh. Dan setiap session insyaAllah akan ada apa review yang yang mungkin lagi lagi baru daripada sebelum ni okey Ah, uh, kalau tidak tidak pun uh, support supportlah page kami dan siapa continue uh, berada bersama kami untuk mendengarkan session-session yang seterusnya yang sentiasa memberi manfaat kepada tuan-tuan uh, dan puan-puan walaupun tuan tuan tidak trip lagi ha, tak ada masalah di situ okey uh, sekian dari kami assalamualaikum warahmatullahi